Baiklah, khabar dari Sabah hari ini kita bawakan mengenai bacaan kedua usul pindaan perkara 1:2 perlembagaan. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal turut sentuh mengenai perkara ini. Tentang hubung kait dengan hak-hak Sabah, ianya dipengerusikan PM dengan Kerajaan Sabah dan Sarawak. Aspirasi semangat MA63 merupakan kerangka dan pindaan ini dilakukan dan saya amat setuju sekiranya perkara itu juga dirangkumkan dalam persetujuan MA63. Selaras dengan apa yang termaktub dalam perjanjian 63 ini dan juga saya melihat bahawa undang-undang yang telah diutarakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri iaitu kedudukan definasi dalam peranggan memasukkan sebelum perkataan Johor, perkataan negeri-negeri tanah Melayu itu B dengan perkataan dengan memasukkan sebelum perkataan Sabah, perkataan iaitu Borneo State dan itu merupakan satu perkara yang selari dengan apa yang kita perjuangkan. Suara rakyat negeri Sabah saya ingin menyokong. Sementara itu, inisiatif Sekolah Kebangsaan Pukak Kulu yang menerapkan elemen sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM dilihat tepat pada masanya. Ia sejajar dengan aspirasi kerajaan meningkatkan daya inovasi pelajar di sekolah berkenaan. Bagi pegawai pendidikan daerah Tuaran, Tahnia Jeman, melalui pendedahan elemen STEM, ia mampu melahirkan pelajar yang lebih berdaya kreatif di SK Pukak dan seterusnya di peringkat daerah Tuaran secara amnya. Sudah menjadi hasrat pihaknya untuk mencetuskan revolusi dalam pembinaan hak cipta berasaskan sains dan matematik dengan bermula di peringkat akar umbi dan elemen STEM mampu menjadi jawapannya. Ini adalah merupakan satu kreativiti dan inovasi dalam penerusan kerana kita tahu antara isu yang kita hadapi bukan sahaja isu di PPD Tuaran ataupun sekolah tetapi isu di seluruh negara. Minat pelajar untuk subjek sains matematik itu semakin menurun. Jadi bila ada usaha-usaha seperti ini, saya sangat berbesar hati dan sangat menggalakkan penyertaan, lebih-lebih lagi penganjuran yang sebenarnya saya tahu bukannya mudah dalam keadaan yang pelbagai halangan. Seramai 574 peserta yang terdiri dari pelajar dan guru daripada seluruh sekolah di daerah Tuaran terlibat dalam program tersebut. Selain itu, di Kuala Penyu, keseronokan seorang remaja mengikuti atuknya memancing ikan bertukar tragedi selepas kedua-dua mereka ditemui mati lemas dalam kejadian di pesisir pantai Kampung Tempurung, Kuala Penyu baru-baru ini. Dalam kejadian jam 6.14 petang Isnin, kedua-dua mangsa lelaki yang berusia 14 dan 48 tahun itu ditemukan oleh sekumpulan penduduk kampung dengan keadaan terdampar di pesisir pantai tersebut. Ketua Polis Daerah Beaufort, Deputy Superintendent Azmi Abdul Razak ketika dihubungi semalam, mendedahkan bahawa kedua-dua mangsa difahamkan pergi memancing ikan di laut pada hari sebelum kejadian, lalu bot dinaiki mereka dilaporkan terbalik dan mengakibatkan mereka terjatuh. Akibat daripada insiden itu, kedua-dua mangsa dilaporkan lemas dan berjaya ditemui penduduk kampung sebelum mayat kedua-dua mereka dibawa oleh sepasukan anggota bomba dan penyelamat untuk tindakan lanjut. Mayat kedua-dua mangsa sudah diserahkan kepada polis untuk tujuan siasatan dan kes berkenaan diklasifikasikan sebagai kejadian mati mengejut. Sekian dahulu khabar dari Sabah untuk hari ini.